Yang keempat, pesanan ulama pada orang perempuan. Kalau suami memberikan hadiah kepada kita, walaupun sedikit, nampakkan macam banyak. Orang lain berjalan sana, berjalan sini, suami kita buat berjalan pi Batu Ferenggi. Tak apa. Hak jiran buat berjalan pi Phuket. Jiran belah sini pula buat pi umrah. Jiran depan tu pula bawa berjalan pi Wuhan. Tu yang balik kena Covid. Ni cerita sebelum Covid hari tu lah tuan ni. Tengok-tengok suami kita ni bawa pi Batu Ferenggi je. Alhamdulillah. Terima kasih abang bawa cek berjalan. Seronok sangat naik buk hak terbang ni. Dah. Jangan bila balik ke rumah, orang lain pergi Phuket, orang lain pergi Wuhan, orang lain pergi Beijing, kita pergi Batu Ferenggi. Batu Ferenggi tu besok boleh pergi. Ni jahat punya isteri ni. Suami bagi cincin kecil belah rotan. Abang tak tengok cincin Kak Nam. Satu cincin jari dia pakai bang, satu bentuk bang, tutup 4 jari, betul tak? Punya besar. Ni kalau hilang ni tak jumpa dah ni, kecil. Ni jahat punya isteri ni. Dia tak tahu yang suami tu hidup susah. Gaji kena potong, bonus tak dapat. Dia teringat dia beli hari jadi bagi juga. Tak lah kalau dah tahu nak beli kat kita, bawa lah kita pergi beli. Senang. Kita tahu lah taste lah. Ni zaman 60-an punya batu. Suami kata kalau aku bawa hang melihat mahal, aku tak ada duit. Sebab tu aku beli senyap-senyap. Surprise tu dia. Malu kita nak pergi kenuri je tak nampak. Malu kecil macam ni. Ni tanda-tanda isteri jahat mulut. Dia tak syukur, dia tak redha dengan apa yang suami dia bagi hadiah pada dia. Sedangkan ulama kata bila suami bagi ni, walaupun sikit, walaupun kecil, bagi nampak banyak-banyak. Soalan dia tuan-tuan, dah berapa hari bulan dah ni. Apa yang kita bagi pada isteri kita? Telekung pernah beli tak? Telekung Siti Aisyah ke, Siti Zawiyah ke, pernah beli tak telekung dia? Tudung telekung Vietnam ke? Tak ke bangga dia pakai tudung telekung hak kita hadiah. Pergi beli tudung bawai ada, siakap, senohong, gelama, ikan duri, semua ada tuan. Pergi beli hadiah untuk isteri kita. Boleh. Baik. Jadi suami kalau nak bagi seronok pada isteri dia, bawalah hadiah. Setakat mana? Ni handphone isteri kita zaman Nokia 33 sekupang. Belilah handphone baru kat dia, sukalah. Redmi pun tak apalah, murah. Tapi gambar cantik. Tiap-tiap hari duk main handphone tu. Tukar balik 33 sekupang. Ni handphone isteri kita hak jenis hak lama, ikat dengan getah. Jatuh 10 kali ya. Nombor pun hilang. Hilang nombor, tapi isteri ingat ni nombor apa, ni nombor apa. Beli hadiah untuk dia. Dan akak-akak pun bila suami bagi hadiah handphone murah ke second hand ke, ya Allah abang, seronoknya. Barulah dia beli lagi. Baik. Maka sayugianya bagi perempuan yang takut ia kepada Allah Ta'ala, bahawa bersungguh ia di dalam mengerjakan taat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu kita selalu diperingatkan ittaqullah haqqa tuqatih. Takutlah kamu kepada Allah, bertakwalah kamu kepada Allah. Apa dia lambang orang yang takut kepada Allah, bertakwa kepada Allah? Perbanyakkan ibadat. Itulah tandanya tuan-tuan.
Tadi abang yang datang jumpa saya tadi, tuan-tuan, doktor kata tak ada harapan. Doktor suruh balik. Doktor kata panggil semua anak, panggil segala cucu mai. Bapa hampa ni, tok wan hampa ni tak ada harapan lah. Anytime boleh mati. Tu kata doktor. Tengok-tengok dia mai sekolah saya pada KL. Bila nak mati bang? Katanya. Tak tahu, doktor kata tak ada harapan dah, dah panggil dah. Itu boleh mai sini pula. Alhamdulillah boleh sampai, tak mati lagi. Itu doktor ni Tuhan ke apa? Yang boleh kata tak ada harapan tu siapa? Mu tak ada harapan. Siapa sini ada harapan untuk hidup besok? Angkat tangan. Saya ni balik ni apa mati apa? Mana tahu? Tak ada siapa yang tahu dia ada harapan untuk hidup walaupun lagi seminit. Tiba-tiba hari ni ada orang boleh cakap ni tak ada harapan ni, panggil nak mati lah. Tengok-tengok boleh mai sekolah saya tadi. Mai lelaki bini elok awak kata. Janganlah duk bagi takut pada orang lagu tu. Kita bukan pegang nyawa orang. Allah semua entah ni. Jadi apa amalan yang kena ada? Perbanyakkan ibadat. Sebab tu dia mari tadi, dia nak tanya ustaz, saya lagu ni kena sembahyang tak? Dia buka perut dia, baju dia, saya lagu ni kena sembahyang tak? Saya kata lagu rock, lagu jazz, dangdut semua kena sembahyang. Bukan kata lagu ni je, semua lagu kena sembahyang. Selagi mana ada akal pada fikiran abang. Selagi mana akal abang tu sempurna, sembahyanglah abang. Ustaz boleh ajar cara nak sembahyang kalau macam ni. Nak ambil wuduk lagu mana, batai lagu mana. Allahu Akbar. Itulah tanda orang yang takut pada Allah. Orang takut pada Allah ni tuan-tuan, dia bukan masuk menyanyi-menyanyi semua ni. Tambah-tambah kita hari ni tengok angka makin banyak takut. Hak mati mu lagi ramai pun kita takut. Tengok-tengok orang sebelah kita batuk, takut. Dan lari. Tinggal hamba Allah tu seorang tuan-tuan, punya takut. Tengok-tengok lari tempat lain pula, hamba Allah tu duduk garu kepala. Tengok-tengok gelang ping pula dah, lagi lari tuan-tuan. Ui, takut sungguh. Habis tu apa nak buat ustaz? Perbanyakkan ibadat. Takut ustaz kalau bala turun kat kita. Azab Tuhan turun ustaz. Kalau macam tu, buat sembahyang tolak azab, tolak bala. Tak boleh. Mana ada doa tolak bala? Tak ada. Oh, tak ada pula. Sembahyang hajat tak boleh buat. Oh, tak boleh. Sembahyang hajat tak boleh buat. Mana boleh kumpul. Tu nak buat apa? Duduk rumah tengok Netflix. Oh, gitu pula. Kamu tak baca surah Al-Anfal ayat 33? Allah Ta'ala bagi jawapan bagaimana boleh keluar daripada azab. Sekarang azab, keluar rumah tak boleh, sembahyang tak boleh. Mana lebih azab? Tak boleh main masjid ke gunung berapi? Mana lebih azab? Tak boleh mengaji ke banjir? Mana lebih azab tuan-tuan? Tak boleh sujud pada masjid. Tak boleh kena hidung pada tempat sujud. Daripada Tuhan datangkan penyakit. Mana lebih azab tuan-tuan? Rumah masjid, rumah Allah hebat, besar. Tapi tak ada siapa boleh main. Itulah azab sebenarnya. Azab bagi orang beriman kepada Allah. Azab bagi orang beriman pada Allah ialah dilarang untuk buat ibadat. Itulah azab dia. Seksanya jiwa, tak seronoknya hati.